Hai, nama saya Syami. Saya berumur 7 tahun. Saya minat main golf. Ini dan angkat tadi. So pukul follow through. Okey, macam tu. Ha. Okey, 1 2 go. 1 2 go. Yes, good shot. Kami telah mengenal pasti minat ini sejak daripada kecil. 2 3. You okay? Pada mulanya kami telah belikan dia set golf plastik. Saya mula membelikan set golf Uniset kepada dia ketika dia berumur 3 tahun. Saya telah engage local pro untuk mengajar beliau dalam basic golf. Dalam sukan golf ini akan terus membara dalam hati.